Menjelang Tamasha Sukan C Filipina 2019, skuad rugby lelaki 7 pasukan negara optimis untuk mempertahankan pingat emas yang dimenangi 2 tahun lalu. Mereka bagaimanapun bakal berhadapan laluan mencabar apabila skuad tuan rumah dijangka menunjukkan aksi lebih baik berbanding di Kuala Lumpur. Selain terpaksa bersaing dengan Singapura dan juga Thailand. Ketujuh latihnya, Muhammad Saizul Hafifi Matno, menyifatkan 7 pemain baru yang dicungkil daripada program Universiti dan Pembangunan Malaysian Rugby telah mempamerkan tahap kematangan masing-masing. Komitmen tinggi yang ditunjukkan juga mewujudkan hubungan serasi dengan pemain sedia ada bagi membentuk satu pasukan yang mantap. Dilihat pemain-pemain baru dapat mengadaptasi dengan pemain-pemain yang lama dan juga dapat memberikan komitmen yang tinggi dan juga kematangan yang amat baiklah untuk kita mengekalkan pingat emas pada tahun ini. Dan dilihat pun memang kita ada kehilangan 2-3 pemain, tetapi tempat-tempat yang diisi oleh pemain-pemain baru, saya rasa satu perkara yang positiflah kepada pasukan. Untuk tujuan itu, persiapan rapi dilakukan dengan mengadakan beberapa siri perlawanan persahabatan. Selain itu, mereka turut berjaya menjulang trofi Asia 7-11 di Jakarta bulan lalu. Ia membolehkan Malaysia kembali ke siri Asia 7-11 2020 yang disertai negara-negara terbaik dalam Division 1 seperti Hong Kong, Jepun, China, Korea Selatan dan Emirat Arab Bersatu selepas menghuni tangga tercorot tempat ke-8 tahun lalu. Terbaru, Rimau 7-11 muncul juara kategori Piala Kejohanan Rugby 7-11 Antarabangsa Chang di Stadium Bang Bun di Bangkok, Thailand hujung minggu lalu. Skuad rugby 7 pasukan lelaki negara mencipta sejarah terbesar dalam penyertaan Sukan C edisi lepas apabila meraih emas buat kali pertama menerusi pasukan lelaki 7 pasukan. Dalam aksi final Tamasha edisi ke-29 itu, skuad negara menewaskan musuh tradisi Singapura 22-7.